sekali saya nak beritahu okay, Datuk Seri Ahmad Zahid Amidi Timbalan Perdana Menteri dah mengesahkan Tidak akan ada persempadanan semula Sebelum Raya umum ke-16 So cerita-cerita nak buat persempadanan semula Nak tambah kursi Cina dan sebagainya ni Semua sekali mengarut Itu hanya nak menakut-nakutkan orang Melayu Supaya reject kerajaan yang sedia ada dan selagi UMNO berada di dalam kerajaan, kita akan pastikan kepentingan orang Melayu akan terjaga. Kita pun tak akan buat kerja bodoh nak membantu eh, meluluskan undang-undang yang karut-marut ni yang akan menyebabkan orang Melayu ni uh, hilang kuasa. Eh? Itu sebab banyak benda yang diperjuangkan oleh geng-geng DAP Pro Lim Kisang ni gagal. Eh? Apa yang diperjuangkan oleh apa ni Ramazami eh? nak hapuskan mana pelik kau bumi putra dia dalam uh, sektor penjawat awam gagal eh dia orang nak buat bila raya PBT gagal dia orang nak apa ni tukar status tanah bumi putra eh tanah reserve reserve Melayu kepada bebas gagal baru ha, dia orang nak buat kampung baru Cina nak jadi tapak warisan UNESCO gagal dia orang nak buat ura gagal kenapa benda ni gagal sebab amnu ada dalam kerajaan kalau UMNO tak ada, ada dalam kerajaan. Ambil contohlah. Bila mana DAP bersama dengan PAS tubuh kerajaan negeri Perak. Apa jadi? Mereka minta tanah kampung baru Cina. Ha? 999 tahun. British pun bagi orang Melayu 99 tahun. Ha. Ini, itu, ini kena faham. Ha? Kalau orang Melayu ada otak. Boleh berfikir. Dia akan tahu siapa yang akan jaga kepentingan Melayu dan Islam. UMNO. Bukan parti lain. Bukan belum masih sesuai yang nak buat sekarang Bila mereka nak buat Mereka akan dapat kelulusan daripada Menteri Kabinet dulu eh? ha? Ha. Satu Zahid dah cakap Tidak akan berlaku Maka tak berlaku lah ha? Eh? Kita tak akan biarkan benda-benda yang tak bagus untuk kita Berlaku Adalah sebab kenapa kita tak nak benda tu berlaku tapi bila dah tiba masanya eh, bila contohnya bila sesuatu uh, konstitusi itu dah terlalu ramai eh, mungkin akan berlaku persebadanan semula tetapi kita akan pastikan kepentingan Melayu tidak akan terjejas sama jugalah ada yang bising-bising pasal apa ni uh, pelantikan menteri menteri apa menteri wilayah saya nak beritahu pertama sekali kan betul lah menteri wilayah nak buat macam mana 11 11 ahli parlimen dekat wilayah persekutuan satu je BN suka tak suka 10 Eh? 10 kawasan lagi yang uh, kepadatan penduduknya banyak kaum Cina ni. Eh? Uh, suka tak suka terpaksa bagi. Tetapi itu tak bermakna se semua eh, uh, kepentingan orang Melayu akan tergadai di wilayah persekutuan. Kita masih lagi di dalam kerajaan. Setiap apa yang nak dilakukan, kalau benda tu bercanggah dengan kepentingan Melayu, kepentingan Islam, maka kita akan bantah. Dan jangan lupa eh? Terisakok nak buat Nak gubal apa uh, Tanah rizal Melayu ni Kita beritahu dengan PTG je PTG semua Melayu Ada pernah jadi Tanah rizal Melayu bertukar menjadi Pegangan bebas, ada? Ada Betulah? Jangan bimbang Kita masih ada lagi penjawat awak Yang uh, masih lagi dipantau oleh Perdana Menteri. Jangan lupa eh Kementerian Wilayah ni masih lagi dipantau oleh Perdana Menteri. Jadi tidak semudah itulah untuk orang Melayu dianiaya dan ditindas. Ini kena faham. Kan? Dulu masa Melayu jaga Kementerian Wilayah time tulah eh tanah Kampung Baru tu boleh dirampas. jangan lupa. Kan? Bukan DAP yang jadi Menteri Wilayah ketika itu eh ha? bila tanah ni dijual bukan ketika tu DAP tidak zaman Anwar Musa jangan lupa tu Ok, okay. ha hmm. to dia tik uh, uh, yang sebagai ya yang penyangak sebenarnya ni Tony Pua yang ada laporan SPRM sampai 32 ke 33 ni siapa kan ha? yang rembat duit Oh untuk terong dasar laut tu siapa? Bos dia, dia susu politik kepada Lim Guan Air. E, yang rembat duit, apa, uh, yang apa ni, luluskan tanah, kemudian diberikan habuan uh, sebuah banglo below market value, siapa? Lim Guan Air. E. Huh? Sepatutnya ada 60 orang jadi saksi pihak pendawaan. Separuh dah dipanggil. Ketua Hakim Negara dia dah tukar dah Letak dengan orang DAP Richard Malanju Sekarang DAP Ketana yang tertikir DAP Kan eh? Lepas tu peguam kepada Cimping Dah di, diangkat menjadi peguam negara Itu pun dia tak berani nak teruskan kes dia Dia suruh Tommy Thomas gugurkan kes dia Dia nak cerita apa Siapa penyangak Siapa penyamun Ha Dia nak cerita apa So tak payah cerita lah Kita tahu memang dia nak sabotaj Anthony Loh Sebab geng-geng dia Sudah tidak berkuasa Tak boleh sakau lagi ha? Ha, Tak ada jawatan Adik dia pun eh? Lepas kalah pemilihan uh, CWC ha? Kalah Anak Lim Kishang kalah Pemilihan DAP Maknanya orang DAP pun tak nak dah. Tak nak dah puak-puak Lim Doeng dan Lim, Lim Kishang ni Lim Guan Eng ni dapat umur nombor apa Nombor 26 tak siap Rara punya undi lagi banyak daripada dia. Maknanya orang ni pergi putar nak. Ha, Geng-geng yang chauvinis macam ni. Ha. Itu pun tak faham lagi. Okay? Ada lagi? Okay, ha, last. Tak fizi. Pertama sekali jawapan saya pada Rafizi dan penyokong-penyokong dia move on lah terimalah kekalahan tu seadanya kalau Rafizi ni ada nilai untuk orang PKR eh, dah tentu dia tak kalah teruk sebab dia incumbent tetapi selaku incumbent hanya satu per empat daripada warga keadilan yang keluar mengundi yang mengundi dia that shows that performance dia very bad kita dah tahu dia ni kaki kencing, kaki penipu dan pakai formula palsu. Ha? Tapi rupa-rupanya ahli-ahli PKR pun tahu. Dan hari ni tindak tanduk dia menyerang kerajaan ni agenda siapa? Agenda payung besar. Ada te ada tengok dia serang Mahathir sekarang ni? Ada? Ada nampak? Tak ada. Betul tak? Sekarang agenda dia, dia nak pecahkan. Dia hasut-hasut. Dia ada orang-orang tertentu dalam UMNO yang kerja nak suruh kita tinggalkan kerajaan perpaduan. Kan? Eh? Dan dalam masa yang sama, dalam PKR pun ada orang tertentu yang Mahathir gunakan untuk suruh PKR dan UMNO berpecah. jadi, dia eh, bukan setakat asal karib je. Ha, ni nah, pun kita kena check juga. Kan? Nah. Kalau dulu zaman Naib tu kita tahulah kan? ha, Sekarang ni Daripada gaya Tengok masa dia Kita ada hak untuk curiga Dia sebenarnya dengan siapa Betul tak ha. Jadi Nasihat saya pada Rapizi kan? Lebih baik ha, Dia gunakan duit-duit yang dia dapat kan? Untuk jaga kedai-kedai Yang dia dah buat Ha? Itu lebih baik fokus pada perniagaan. Okey, ada soalan lain? Tu, Uh, iyalah. sejak daripada kes uh, ni, hmm. diputuskan di mahkamah, kita tengok tekanan-tekanan politik agak keraslah yeah. terhadap kepimpinan UMNO tu, utamanya semua ditalakan kepada presiden. Ya. Yeah. Uh, banyak yang kita dengar orang ni tu suruh tarik sokongan dan sebagainya. Hmm. Jadi saya nak tanya pandangan Datuk lah, apakah langkah strategik politik untuk menangani isu ni? Sebab lepas ni, Jumaat ni ada lagi kes ni. Ketua MDB Tanoh Lepas tu kita akan berhadapan pula dengan PAO Jadi dalam rentetan ni kita yakin lah Akan ada tekanan-tekanan yang amat dahsyat so, Pertama kita... saya nak beritahu satu saja. Kalau saya eh, kalau saya saya tak bazir masa dengan merayu titik adendum ni. Sebab bagi saya sekarang ni kita kena tahu siapa yang ada kuasa. Yang ada kuasa untuk membebaskan Datuk Sin Najib ni ya? Dengan izin Allah Ta'ala Hanya yang dipertuan aku Hari ni siapa yang dipertuan aku Yang dipertuan aku hari ni Ialah Sultan Ibrahim Kalau setahun lebih yang lalu Baginda dah sebut Mohon Pengampunan di Raja baru Kenapa kita tak boleh nak dengar Kau nak tengok Datuk Najib duduk di rumah Dan dipenjarakan, eh? dia orang ni ingat boleh duduk di rumah tanah rumah tu eh, boleh mix around dengan family boleh lepak-lepak bukan kena faham tu tahanan rumah ni eh maknanya rumah Dato Sinajib contohnya jalan duta eh akan digezekkan menjadi penjara eh akan digezekkan menjadi penjara dan bukan semua orang boleh datang sesuka hati jadi kalau baginda tuanku Sultan Ibrahim sendiri dah kata masuk petisyen baru eh ha? sewajarnya lah eh kita sebagai sebagai rakyat baginda eh? Ha? dengarlah masuk petisyen baru tapi mungkin nak tunggu ada baca ya minta betul lah sebab right. apa pun Uh, pengampunan diraja hanya akan berlaku eh, sebaik-baiknya selepas kes yang lain ini selesai sebab nak dapat pengampunan diraja ini susah nak dapat giliran pun kena potong ju kerana kau kan Dato' Sri Najib kena duduk 3 tahun penjara dulu sebelum sebelum dia punya uh, petition sebab dia kena 12 tahun kan mereka awal tapi dengan bantuan dan usaha daripada Datuk Zahid, Datuk Azalina, eh, minta tolong dengan PMX, PMX pun bantu, akhirnya dapat. Eh, satu tahunnya eh, dia duduk, dia dah dapat Pengampunan diraja, dah dapat pengurangan. Kita orang politik cuma boleh mohon dan dapat membantu untuk potong queue. Tetapi di dalam lembaga pengampunan, ianya terletak atas budi bicara ke bawah duit tuaku. Tu aku nak bagi setengah tahun ke daripada 12 tahun kepada 6 tahun ke daripada 210 juta kepada 50 juta kalau tak bayar kena tambah lagi setahun ke itu hak baginda kita tak boleh komplain kan kita tak boleh komplain ada yang tanya saya kenapa Sultan Kelantan boleh bagi full pada pada Datuk Seri Anwar nak tanya dengan saya saya boleh jawab apa kalau nak ikutkan Sultan Pahang lebih rapat dengan Datuk Seri Najib. Betul lah Tetapi itu hak baginda. Kita tak boleh cabar. Eh? Itu hak baginda. Kita tak boleh cabar. Sultan Kelantan kena faham. Sultan Kelantan tak nak. Eh? Tak nak Mahathir menjadi Perdana Menteri. Itu sebab dia cepat-cepat bagi pengampunan diraja kepada Datuk Seri Anwar. Eh? Keadaan tak sama ketika Datuk Seri Najib memohon memanglah saya pun mengharapkan supaya sebagai sahabat baik Datuk Seri Najib daripada kecil kan siapa lagi yang boleh bagi full pada kalau bukan sahabat dia sendiri kan tetapi mesti ada pertimbangan-pertimbangan yang hanya baginda je tahu kan ha ada orang bising-bising kan tapi mungkin ha pertimbangan baginda kalau dia bagi full pada orang akan marah Kenapa baginda berfikiran demikian? Mungkin salah kita juga. Ketika 2018, eh Dato' Syi Najib jatuh. Berapa kerat yang mempertahankan dia? Kan? Bila dia dijatuhkan hukuman zaman Ismail Sabri. Berapa orang yang tampil ke hadapan mempertahankan dia? Bila suara yang nak dia duduk penjara tu lebih ramai, lebih kedengaran. Okey, itu punca baginda tu aku tak bagi full pada dia. Ini kita kena faham ha? Ada benda kita tahu, ada benda kita tidak tahu. Betul tak? Ha. Uh. Okey.